Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa mawalah. Saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala di mana juga anda berada, didoakan semoga sentiasa dalam peliharaan Allah Azza wa Jalla. Mari kita sambung pembicaraan kita dalam siri Nabi Pesan Apa. Untuk kali ini saya bawakan apa yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Untuk memudahkan kita, lihatlah dalam Sunan Ibnu Majah nombor hadisnya 4217. Baik, apa kata Abu Hurairah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Okey, saya bacakan matannya dulu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kun wari'an takun a'badan nas wa kun qani'an takun ashkuran nas wa ahib lin nas ma tuhibbu li nafsik takun mu'minan wa ahsin jiwara man jawarak takun musliman wa aqil ad-dhahka fa inna kathrata ad-dhahki tumitul qalb. Baik, apakah yang dipesankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam apa yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah atau nama sebenarnya Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dawsi radhiyallahu anhu? Yang pertama, Nabi pesan, jadilah engkau orang yang wara'. Apa maksud wara'? Baca wara' bil ain, dengan ain. Kalau baca wara', wara' ni maksudnya belakang. Nanti tersilap pronounce, tersilap kita menyebut, tu Arab pun faham lain. Sebab ni kan bahasa Arab, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya bukan mengajar, tapi sekadar mengingatkan, kotlah kita tersilap in terms of the pronunciation. Okey, wara' artinya berusaha sedaya upaya untuk menjauhi perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat tak? Nabi pesan, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Semuanya yang halal itu nyata, yang haram itu nyata, dan antara kedua-dua yang halal dan haram itu ada perkara yang meragukan. Jadi jauhilah perkara yang meragukan itu. Itulah antara yang boleh kita faham dari pengertian wara' itu sendiri. Jadi Nabi kata, jadilah engkau orang yang wara', yakni menjaga ibadah kita, menjaga pergaulan tingkah laku kita demi kerana Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu engkau akan menjadi hamba Allah yang paling kuat ibadahnya. Baik, yang kedua Nabi kata, jadilah engkau qani'an, yakni merujuk kepada sifat qana'ah. Sifat qana'ah ni ialah sederhana atau lebih tepatnya bersyukur, memadai dengan apa yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa ada sedikit pun rasa tidak puas hati dengan nikmat kurniaan Allah. Bukan tak bagi usaha lebih, tapi dalam hal ini orang yang ada sifat qanaah itu, dia sentiasa mensyukuri apa sahaja yang dikurniakan Allah kepadanya. Dengan itu Nabi kata, bila engkau jadi qani'an, engkau jadi orang yang berasa syukur, memadai dengan apa yang Allah kurniakan, engkau akan menjadi orang yang paling thankful, paling bersyukur kepada Allah. Okey, dah dua dah pesanan tu. Yang ketiga, apa dia? Maka hendaklah engkau mencintai untuk manusia apa yang engkau suka untuk diri. Macam mampu tak kita buat? Kita suka, contoh, saya suka makan makanan yang paling lazat, tapi macam ada tak saya keinginan untuk bagi orang lain makanan yang paling saya sukai itu? Jadi Nabi pesan di sini, bila engkau dapat lakukan itu, iaitu memberi kepada orang lain apa yang engkau suka, maka engkau akan menjadi mukmin yang hakiki. Ingat tak lagi pesan Nabi dalam hadis yang lain, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang kalian
sekiranya kalian tidak mencintai saudaranya sama seperti dia mencintai dirinya sendiri. Tengok di situ kaitannya. Okey, dah 3 dah. Yang keempat, Nabi kata berbuat baiklah kepada orang yang di sekelilingmu. Okey, maka dengan engkau berbuat baik kepada orang yang di sekelilingmu, kita pun panggil jiran, iaitu perkataan yang sama dalam bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu bahasa Arab. So Arab pun kata jiran, kita pun alhamdulillah orang Melayu kata jiran. Jadi berbuat baik pada jiran, buat baik pada orang yang di sekeliling kita, nescaya kita menjadi Muslim yang sejati. Dah habis itu ke? No, ada lagi. Yang kelima, Nabi pesan apa? Dan hendaklah engkau menyedikitkan. Betul tak perkataan Melayu saya guna ni? Hendaklah engkau mengurangi ketawa. Kan? Nabi tak boleh ketawa langsung Tapi dah geli hati, dah syok, dah suka. Nabi kata aqil, kurangilah bergelak ketawa, kerana sesungguhnya memperbanyakkan, Nabi kata kasrah. Nabi tak kata jangan gelak langsung, be serious all the time, tidak kan. Bahkan Nabi pesan tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah, senyummu bermuka manis kepada saudaramu itu adalah satu sedekah. Tapi bila memperbanyakkan ketawa, berdekah-dekah, lupa diri, lupa daratan, Nabi kata memperbanyakkan ketawa sampai lupa diri itu mematikan hati. Sedangkan hati itu adalah raja kepada anggota tubuh badan kita. Jadi jagalah hati. Mudah-mudahan dengan itu Allah Subhanahu wa taala akan mengasihi kita semua. Okey, itulah 5 pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hasil dari apa yang disampaikan oleh Abu Hurairah. Jadi jadilah kita macam Abu Hurairah, sampai menyampai. Okey, sharing is caring kan. Jadi kita jadi macam para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang suka berkongsi pesanan dari kekasih mereka Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekian dulu untuk kali ini. InsyaAllah kita ketemu lagi pada siri yang seterusnya. Nabi pesan apa? Mohon ampun dan maaf andai ada terlanjur kata, terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama membina masyarakat.